Terima kasih Razwin dengan Kasper Kuala Lumpur. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lebih 1,000 penduduk Pangsapuri Taman Permai Indah Pandamaran Kelang merayu kepada pihak berwajib supaya menyegerakan pembinaan jalan masuk utama ke Pangsapuri berkenaan bagi kemudahan mereka. Masalah hampir 10 tahun yang dihadapi penghuni Pangsapuri ini telah diadukan banyak kali kepada pihak berkenaan namun masih tiada jalan penyelesaian. Tinjauan kru RTM Selangor ke Pangsapuri berkenaan bukan sahaja masalah jalan utama, malah mereka juga menghadapi masalah infrastruktur yang lain, antaranya masalah sistem peparitan, kawasan permainan kanak-kanak yang sepatutnya dibina namun kini ianya telah ditumbuhi semak samun serta rumah sampah yang tidak terurus. Pengerusi Persatuan Penduduk Pandamaran Jaya, Sani Damang, mahu masalah ini diatasi segera kerana ia mengundang ketidakselesaan kepada penghuni Pangsapuri berkenaan. Masalah setempat yang dah lama berlarutan dekat kawasan perumahan kami ini, terutamanya masalah jalan pintu masuk. Pintu masuk ke kawasan perumahan dan masalah longkang. Benda ni dah lama berlarutan. Kami pun dah hilang sabar rasanya. Penduduk dekat sini serupa dia anak tirikan. Jadi kami mohon pihak yang berwajib, marilah turun. Jenguk kami dekat sini. Kita nampak di sini, terang-terang kesilapan yang berlaku adalah jalan utama, taman permainan kanak-kanak, masalah longkang. Kita nampak dekat sini mendapan dah berlaku. Takkanlah sampai ada yang meninggal baru nak datang sini. Kesianlah penduduk di sini. Kita nampak di sini amat kecewalah. Saya harap dengan kerajaan yang baru ini dapatlah pihak Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Yang Berhormat YB Zuraidah datang tampil berjumpa dengan penduduk dan memberi satu keputusan. Kita ada masalah sini jalan utama dan budak-budak mainan tempat tak ada. Kita dah banyak kali dah komplain tapi orang tak ada tindakan. Kita minta tolonglah suruh orang datang tengok cepat-cepat, minta kita punya budak-budak mainan punya tempat. Pasal apa kita punya budak-budak pun main tepi longkang, apa bahaya kan. Kita nak jadi keselamatan lah. Justru itu mereka merayu kepada pihak yang berwajib khususnya Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT tampil membantu menyelesaikan masalah mereka. Kami akan cuba dapatkan pihak yang berkenaan bagi penjelasan isu ini dalam masa terdekat. Seramai 7.4 juta pelancong dari dalam dan luar negara dilapor mengunjungi negeri Selangor pada tahun lepas. Namun hanya 5% mengunjungi dan melawat muzium-muzium di Selangor. Susulan itu, Perbadanan Adat Melayu dan Warisan Negeri Selangor PADAT giat melaksanakan kerja naik taraf dan pembangunan bagi memberi nafas baru kepada muzium-muzium di bawah pengurusannya. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif PADAT, Datuk Paiman Keroma, pelbagai program pendidikan dan aktiviti perlu dilaksanakan bagi menghidupkan semula suasana di muzium supaya tidak menjadi tempat yang statik dan dipenuhi artifak serta khazanah bersejarah sahaja. Ia penting sekiranya ingin menjadikan muzium sebagai pusat pelancongan baharu. Ini mungkin disebabkan oleh pertama sekali kita perlu membangunkan balik muzium yang ada di Selangor ni, sebab dalam keadaan sekarang ni banyak muzium-muzium yang kita perlu serlahkan balik. Walaupun kita ada fokus, contohnya macam kita nak membangunkan contoh di Kuala Selangor, kita ada Bukit Melawati, Bukit Tanjung Keramat dan sebagainya. Tetapi fasilitis daripada pelancong yang kita ada di sana, kita perlu dinaikkan lagi supaya dinaik tarafkan supaya dapat menarik lagi ramai. Antara muzium yang menyahut seruan tersebut ialah Muzium Sultan Alam Shah di Shah Alam yang memperkenalkan semarak warisan, iaitu program bulanan yang diadakan setiap Ahad minggu kedua menerusi persembahan kebudayaan, permainan tradisional dan lawatan berpandu muzium. Tahun ini, Muzium Sultan Alam Shah menawarkan pakej lawatan khusus bagi pelancong luar negara yang berpotensi sebagai tarikan baharu muzium berkenaan.
Tambah Pak Iman, Kerajaan Negeri juga sedang merancang untuk membuat beberapa buah muzium baharu di Selangor sebagai produk pelancongan baharu pada masa hadapan. Kita juga akan membangunkan muzium di Salam, ya. Macam game stamp, kita akan bangunkan di sebelah pejabat pos. InsyaAllah kata tak parah lah. Lepas tu kita nak bangunkan juga satu lagi muzium textile di sebelah bangunan ni. Dulu bangunan pustakaan lama. Jadi kita akan bangunkan juga muzium textile itu. Sementara itu juga di Kuala Selangor satu lagi muzium kita akan naikkan, itu muzium permainan tradisional. Jadi lagi satu di Kelang, eh. Sebab Kelang ni dia diwujudkan satu kita panggil heritage walk, ya. Ya, jadi di situ kita akan juga memberikan impak kepada laluan pencerah tu dengan membaik pulih balik gedung Raja Abdullah. Dan juga kita ada satu lagi bangunan di situ, bangunan pejabat agama Islam daerah Kelang yang lama tu. Kita juga akan bangunkan bangunan itu untuk jadikan sebagai museum. Sambutan Hari Kebangsaan 2018 disambut dengan pelbagai cara di seluruh negara. Bagi 315 pelajar Kolej Teknikal Asmida di Batu Cave, Selangor, semangat kemerdekaan disemarakkan dengan berkonvoi secara beramai-ramai di seluruh kawasan tersebut. Konvoi yang disertai puluhan pelajar bermotosikal itu mengelilingi sekitar kawasan Batu Cave sambil mengibar dan melaungkan semangat kemerdekaan. Turut mengeringi konvoi tersebut ialah Setiausaha Politik Menteri Besar Selangor, Abdul Rahim Abdul Kasdi. Selain berkonvoi, pihak pengurusan turut menyuntik semangat patriotik kepada pelajar melalui pelbagai aktiviti kerohanian dan sosial. Para pelajar turut mempersembahkan pentomen mengenai semangat juang Letnan Adnan di samping menghargai keamanan yang dikecapi. Menurut pengarah urusan Azmida College, Muhammad Azmi Mat Yusof, program yang dianjurkan juga bertujuan memberi mesej kepada masyarakat bahawa pelajar-pelajar daripada golongan kurang upaya, asnaf dan anak yatim juga dapat memainkan peranan untuk mengekalkan keamanan yang dimiliki pada masa ini. Kolej Azmida merupakan kolej teknikal di bawah Kementerian Sumber Manusia yang menyasarkan golongan pelajar kurang berkemampuan bagi memperoleh pengajian kemahiran. Sekian sumbangan berita dari RTM Selangor. Kembali bersama Razwin di Angkasa Puri. Silakan Razwin.